Boleh sebab lepas Hayati pergi jumpa kawan tu, Hayati demam teruk, tak boleh kerja, kena MC. Batuk demam, batuk tak berhenti. Lepas tu Hayati kata, sudahlah. Hayati swab test negatif mula-mula. Lepas tu hari Jumaat minggu lalu tu swab test pula negatif. Lepas Hayati tu demam teruk, tak biasa demam guni batuk sakit tekak. Batuk tu bek mata merah muka-muka. Sudah. Lepas tu malah nak pergi jumpa doktor. Pagi ambil lifeline, siang tu ambil Imifo, malam ambil kolesterol. Lepas kolesterol tu kemai Imifo pun dah. Hari ni tak batuk dah. Allahu Akbar. Hingga betul-betul, hingga sepuluh jemput hau. Macam cabut buang. Itu maksud dia. Kalau Kelantan kecek kok hingga sepuluh jemput hau. Hayati malah nak pergi jumpa doktor. Atau ambil lifeline Imifo je lah. Okey je. Wah, berubat sendiri.